Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua dah bersedia. Kita nak cerita tentang matahari. Sebab apa? Ramai daripada kita takut sangat pada matahari. Mungkin disebabkan oleh pengalaman ataupun mungkin kepercayaan ataupun bacaan-bacaan ataupun nasihat yang tak begitu tepat. Sebab sebenarnya matahari dipergunakan sejak bermilion-milion tahun dahulu. Sejak azali lagi, matahari merupakan satu anugerah Allah untuk kehidupan. Jadi kalau dia untuk kehidupan, untuk kebaikan, kenapa kita nak takut sangat kan? Jadi siapa kat sini yang dah tak kena matahari lebih daripada 3 hari? Angkat tangan atau tulis kat situ. Atau dalam seminggu ni sikit sangat yang kena matahari. Itu pun sipi-sipi sebab you terpaksa buka tingkap ke terkena matahari. Tapi itu tak achieve. Kalau yang sebenarnya, siapa yang secara sedar memang dia nak pergi jemur matahari. Tulis kat situ siapa yang tak kena matahari lebih daripada 3 hari atau 3 hari minimum. Tulis kat situ. Maka kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kalau dah mula malam ni you kena ambil nota sebab bagus ilmu ni kalau you boleh share dengan kawan. So sementara waktu tu tekan share, love, like dan doa yang terindah. Okay, nombor 1. Vitamin D ni sebenarnya dia bukan vitamin. Dia sebenarnya ialah pre-hormon, iaitu satu bahan yang diperlukan untuk mengeluar vitamin D di dalam badan kita yang amat diperlukan. Terlalu banyak kali dah saya sebut dan ramai kajian dah confirm sekarang vitamin D tengah trending. Tahu tak trending? Dia macam selebriti jugalah. Ni musim siapa? Dulu kan vitamin C, sekarang vitamin D. Sebab apa? Orang dapati dari semasa ke semasa lagi banyak kajian dijalankan, lagi banyak dia punya hasil yang menunjukkan vitamin D ni di mana-mana saja diperlukan. Setiap sel daripada otak sampai ke jantung, sampai ke otot, sampai ke kulit, sampai ke kaki, semuanya diperlukan vitamin D sebab setiap sel tu ada reseptor dia, ada penerima untuk menggunakan vitamin D. Tetapi yang penting hari ini ialah kita nak ceritakan tentang cahaya matahari. Sebab inilah yang dinamakan nur yang sebenarnya dia antara lebih kurang berapa dia punya frekuensi tu ada lebih kurang antara 100 hingga 320 nanometer. Kan cahaya ni ada dia punya gelombang dia. Jadi gelombang antara 100 atau 90 ke 300 ni saya rasa saya tak ingat sangat figure dia tapi lebih kurang begitulah figurnya. UV, B, terutama sekali B for beta. Dulu kita anggapkan matahari pagi yang terbaik. Maksudnya bawah pada pukul 9-10 pagi bawah. Itu kesilapan saya. Bukan apa-apa, saya minta maaf sebab masa tu pengetahuan saya cuma takat tu je. Tapi bila saya baca lagi rupa-rupanya yang terbaik ialah antara 10 hingga pukul 2. Yang lagi terbaik ialah antara pukul 11 hingga pukul 1. Yang lagi terbaik ialah ini saya hampir tak percaya tapi bila kajian dah kata confirm, macam mana kita nak kata salah lagi. Dia kata sampai tak ada bayang. Berarti pukul 12 tengah hari lah, betul tak? Masa matahari terik tu. Maksudnya bila cahaya pancar ke atas badan kita tu, jangan ada bayang langsung. That is the best UVB yang terbanyak. Dan you tak perlu masa lebih pada 5-10 minit kalau dapat cahaya tu. Sebab apa kalau atas pada 10 minit boleh terbakar kulit, itu membawa padah lain pula. Anything that's good, kalau terlebih pun bahaya. Faham tu? Sebab ada kes-kes sampai orang kata kena cancer of the skin dan sebagainya, tapi itu jarang-jarang berlaku kecuali kalau you duduk macam Mak Saleh pergi jemur sampai 2 jam kat tepi laut. Itu memang boleh terbakar betul. Kita cerita ni kalau betul you dapat tidak ada bayang tu pukul 12 tengah hari tu contoh, cukup 5-10 minit je cukup. Okey, dengan syarat nanti jangan pakai semua jilbab, semua tutup semua, tak boleh lah pula. Bukan saya suruh buka aurat depan orang, tak. Tapi kalau kat rumah perlukan at least 70% ataupun 50% badan tu kena kulitnya direct. Tak boleh ada cermin kat depan dia atau gelas pun sebab apa dia tak orang panggil tak telus. Tak boleh tembusi kalau ada gelas atau penghadang walaupun transparent. Okey, faham tu Baik, ready. Apa dia 10 gejala yang saya masukkan dalam topik kita pada hari ini? You kena tengok dan kenal pasti. Nombor 1, kalau tak pasal-pasal you senang sweat easily. You berpeluh je badan you. Okey, berarti you tak cukup cahaya matahari. Ini bukan masalah thyroid you. Thyroid you normal, tapi orang yang lama tak kena matahari kadang-kadang dia boleh lawan. Macam mana entah sweat ni akan jadi perpuluhan tu akan jadi lebih pada biasa pula. Pelik kan? Walaupun tak kena matahari. Nombor 2, you senang sakit tulang.
Ni ada kaitan dengan vitamin D yang ada kesannya kepada tulang, iaitu kalsium metabolisme dia tu perlukan vitamin D. Sama ada dari segi metabolisme ataupun penghantarannya. Maksudnya kat mana dia nak letak, supaya tulang-tulang you lebih kuat. Ni kalau jatuh-jatuh tak cepat patah dan sebagainya. Kan dulu saya cerita dengan erti kata osteoporosis, osteopenia atau osteomalacia. Ini nama-nama medical yang menyebabkan tulang you sakit-sakit je selalu. Itu antara tanda-tanda awal yang tak cukup matahari. Itu tu saya cerita lah masalah yang serius seperti you kena kanser tulang semua tu. Itu memang lain cerita kan. Hari ni yang biasa-biasa, contoh otot you pula. Kan dulu saya kata senang sakit tak ada sebab. Doktor pun tak tahu apa sebab. Rupanya kalau cek darah, vitamin D you tak cukup. Kan saya kata berapa persen? Hampir 80% daripada kita vitamin D tak cukup. Ada orang buat kajian besar-besaran di Indonesia, dia punya ratio pula, dia punya kadarnya antara 17 hingga 20 nanogram saja. Itu yang paling rendah. Kita harusnya paling rendah ialah 30 ke 40 nanogram per liter. Vitamin D. Kalau you check darah, memang ada lab test. Tapi kita tak pernah buat kan? Mana pernah you buat lab test vitamin D? Cuba buat tengok. Kan saya kata 80% daripada kita tak cukup vitamin D. Walaupun kita duduk di equatorial ni. Di apa equatorial? Ialah ekuator. Nah, maksudnya bahagian ni lah. Ekuator ni sepatutnya matahari dah cukup. Dan humidity kita pun tinggi sebab tu kita senang berpeluh. Kan? Tetapi masih tak cukup. Tak tahu kenapa. Mungkin kita malu kepada matahari. Okey, nombor seterusnya. Senang dapat sakit. Sakit, sikit-sikit sakit. Bukan sakit yang sampai masuk hospital. Tapi memang nampak tak sihat dan you selalu komplain tak sihat. Dan pada masa pandemik ni, immunity kita akan jatuh waktu kita tak kena matahari. Dan telah dibuat kajian siapa yang kena matahari lebih dan cukup vitamin D-nya. Kadang-kadang kena matahari tapi masih tak cukup. Tak tahu kenapa, mungkin masalah faktor kena ambil dari makanan ke lagi, dan body kita pun liver akan keluarkan lagi vitamin D. Kalau semua ni tak cukup, you kena tambah sikit dari segi mungkin kena cahaya matahari lebih ataupun makanan yang betul. Umpamanya makanan yang terbaik apa, siapa tahu? Yang ikan tu betul lah, tapi mushroom, apa dipanggil, cendawan. Untuk orang yang plant based lah, kalau yang makan ikan, salmon, makanan ikan-ikan yang berlemak, itu bagus lah. Telur pun boleh kan, tapi itu kalau seminggu 2 kali je kan. Seterusnya, so ingat saya kata apa tadi, masalah autoimmune pun meningkat kalau you tak kena matahari lebih, ataupun lebih bukan perkataan yang tepat, yang mencukupi. Seterusnya, kalau tak cukup dan malu kepada matahari, you tak bertenaga. Sebab apa? Matahari ada gelombang yang beri tenaga. Seterusnya, nombor 6 ialah kalau ada cut, terguris, terpotong ataupun terhampap dengan meja ke apa-apa kan. Kalau ada orang panggil apa, lebam-lebam ke apa, you lambat nak baik. Macam orang diabetik pula kan. Tapi sebenarnya bukan you diabetik, sebab you tak cukup cahaya matahari yang memproseskan vitamin D. Boleh faham? Dan vitamin D juga terkenal dengan penjagaan. Kalau liver you rosak, kidney you rosak pun dia tak cukup. Saya ulang, liver, sebab tu siapa yang ada fatty liver, ada masalah cirrhosis atau kidney failure, memang you kena betul-betul jaga vitamin D you. Tak boleh pakai hentam kromo je makan atau tambahan suplemen yang bukan-bukan. Mentang-mentang vitamin D bagus, tapi kalau liver dengan you punya kidney fail, susah. Kena pakar yang jaga you pula. Baik, sambung. Masalah diabetes dan blood pressure. Heran cahaya matahari boleh membantu you mengurangkan masalah diabetes dan blood pressure. Jadi kalau you tak kena matahari dan you pula gaya hidup yang makan gula lebih dan stres dan sebagainya, lingkup lah kan, BP dan you punya diabetes mellitus akan berleluasa. Senang, dia tak boleh kontrol nanti. Baik, sambung. Dekat dah nak habis. Rambut senang luruh ataupun gugur rambut. Tak cukup matahari. Macam pokok tak kena matahari, dia layu lah. Lingkup semua, dia jadi long life. Kalau rambut, dia gugur. Seterusnya, yang ni you kena dengar elok. Ramai orang tak tahu yang rupa-rupanya mental illness, penyakit mental ni, bukan sampai gila. Yang biasa-biasa saya cakap ni, iaitu resah, gelisah, kemurungan, apa lagi? You rasa tak ada mood, tak seronok lah, tak happy je hidup you. Sebab apa? Matahari, kalau you kena cukup, dia keluarkan serotonin dengan apa nama satu lagi? Dopamin. You pernah dengar kan perkataan
dopamin saya cerita ni, okey, kalau you exercise keluar endorphin pula tu. Jadi semua ni kalau dengan matahari dan you berjalan lagi exercise semua, dia keluar dengan dua-dua sekali, endorphin, serotonin. Dopamin keluar, you tak akan masam muka. Saya jarang tengok orang lepas exercise macam nak menangis atau tengah exercise walaupun dia serius. Tapi kalau you tegur ataupun boleh sapa dia, dia akan selalu kalau rajin-rajin berjumpa masa ni lah exercise sampai nak kena matahari tu, sampai dia berpeluh tu, Masya Allah, jarang-jarang dia masam muka. Okeylah, kita tutup cerita dengan zaman COVID ni. Ini yang sebenarnya saya nak cerita. Tapi kalau saya letak topik matahari boleh menyelesaikan masalah pandemik, akan jadi sensational pula, jadi viral pula, cerita pelik-pelik macam ni. Saya tak nak. Kita tak nak kontroversi. Tetapi sebagai saintis, banyak dah kajian mengatakan siapa yang cukup vitamin D, saya ulang, bukan cukup kena matahari saja. Sebab kadang-kadang matahari you boleh jemur sampai setengah jam pun, tetapi kan dia bukan 100% melalui cahaya saja, melalui makanan dan melalui body kita sendiri membuat vitamin D tu. Jadi kalau body kita tak sihat, dia tak mungkin engine tu boleh proses melalui adanya kolesterol di bawah kulit kita ni. Bila kena cahaya matahari, dia akan bertukar menjadi cholecalciferol, tak cukup lagi. Liver pula kena proses, dia jadi calcidiol. Lepas tu tak cukup lagi, buah pinggang pula kena proses, baru keluar dinama calcitriol. Calcitriol itulah yang menjalankan fiziologi badan kita sehinggakan dia boleh kontrol semua yang saya kata. Sehinggakan satu lagi, iaitu COVID tadi pun, kalau orang yang senang terjebak dengan COVID ni ataupun kita nak jaga supaya imuniti kita naik, pastikan vitamin D3 tu bukan naik 40 saja. Kadar yang terbaik ialah antara 50 hingga 80. Itu terbaik. Tetapi kalau you nak beranikan diri, maksudnya kalau kita takut lah kan kepada COVID ni, siapa tak takut kan. Baik, kalau you check result you, kalau lagi tak cecah 80 ke atas, you jangan berhenti. Jemur, kalau perlu ambil suplemen biar dia naik 80 hingga 100. Ramai orang dah tahu ni. Kalau you tengok you punya figure always 80, 100 nanogram per liter darah punya vitamin D punya level, you ada chance. Dah kajian banyak dibuat. Yang terkenal sekali yang negara dekat dengan kita, dia buat kajian, saya cerita kat you kan. Yang ni saya rasa you kena dengar ni. Saya kena baca sebab dia ada statistik dia. Mereka yang antara 30 ke atas yang dah agak dalam julat yang selamat, okey, bila mereka kena COVID ni, dia punya kadar mortality tu kadar kematian cuma 4%. Kalau mereka yang bawah tetapi taklah rendah menggila, 20 hingga 30, tu kira dah bawah pada 30 tu dah rendah, 88% kematian berlaku bagi mereka yang dalam badannya tak cukup vitamin D. Tetapi kalau rendah sampai bawah pada 20, kalau besok you pergi check darah you, katakan result keluar lusa, check tengok baru 20, lebih baik you malam ni, besok lah you cari cepat matahari. Kalau keluar pukul 12 tu, you buat jemur 5-10 minit hari-hari buat. Lepas tu ambil vitamin tambahan dan ambil cendawan, makan banyak-banyak sikit supaya you naikkan ke arah 50 ke atas sampai ke 80 nanogram per liter. Sebab 99% daripada mereka yang tak cukup vitamin D 20 ke bawah, kajian di Indonesia mengatakan 99% chance untuk mati COVID kalau dah kena stage 3, 4, 5 tu lah. Jaga baik-baik. Sebab apa? Vitamin D ni memainkan banyak peranan dalam semua sistem. Saya dah kata pernah orang buat melawak dengan vitamin D ni. Kalau dia boleh bercakap, you tanya dia, tengok engkau sebenarnya tak boleh buat apa, tanya macam tu. D3 boleh jawab, aku sebenarnya Tuhan bagi rezeki sebab baru orang tahu. Kalau orang tahu dari dulu lagi, dia dah pakai vitamin D3. Tak adalah nak cakap vitamin lain bagus. C, zinc, magnesium semua bagus. Potassium, sodium, siapa kata tak bagus kan? Tetapi tak boleh lawan dengan vitamin D3. Sebab tu siapa yang ambil D3 harus ambil lebih kurang. Zaman sekarang ni at least 5 hingga 10 ribu international unit, dan dia mesti datang dengan K2 sekali, dia mesti partner. Kalau tidak nanti dia tak balance. So kalau siapa yang rasa dia tak cukup matahari, dan saya kata tadi kalau makan pun tak pasti, tak pernah check darah, ambil lah, tak apa. Kalau you ambil 10 ribu international unit pun, I guarantee you punya body you masih lagi tak cukup. Sebab bayangkan 80% orang dalam dunia ni tak cukup vitamin D3, kecuali mereka yang duduk kat sawah padi lah. Zaman sekarang mana ada sawah padi, betul tak? Okey, kita dah habis. Anda dapati saya cepat cerita sebab saya pun ada kelas untuk meningkatkan ilmu saya. Saya pun mesti belajar macam anda juga. Dengan syarat apa saja you belajar, pastikan anda sampaikan kepada
walaupun seorang, semoga mereka boleh menafati. Baik, kita tutup cerita dengan apa cara yang you boleh dapat mencukupi matahari. Saya dah kata tadi, kalau matahari betul-betul tidak ada bayang langsung, kena direct kepada you, 5 minit 10 minit paling maksimum dah cukup, dengan syarat body you terdedah minimumnya antara 50% ke 75% body itu. Okey, lebih daripada cukup. Tapi kalau kurang, katakan orang perempuan agak sukar ke kalau ada jiran. Tapi kalau tak ada jiran, di luar tingkap ke, you kena buka tingkap tu. Jangan kena ada cermin, maksudnya ada gelas. Sebab apa? UVB, ultraviolet yang B tu, dia tidak boleh menembusi walaupun gelas yang telus tu kan. Okey, so you kena biar open air bagi kena cahaya matahari. Faham tu? Maksudnya lagi sikit badan you terdedah pada matahari, lagi lama lah you punya pendedahan yang diperlukan. Masuk akal kan? Tapi jangan sampai muka je, sebab muka tu pun kalau lama sangat tak elok juga, terutama sekali orang perempuan kan, nanti jadi gelap dan sebagainya, terbakar pula. So kalau boleh nak pakai topi, tapi yang penting tangan, belakang, silakan. Yang penting saya nak bagi tahu ialah orang dewasa. Lagi dewasa kita, maksudnya lagi tua umur kita, atas pada 5-60 ni, lagi kurang vitamin D dalam badan kita. Berarti kita perlukan lagi lama. Kalau budak muda mungkin 5-10 minit, mungkin kita perlukan 15-20 minit. Itu maksud saya. Faham tak faham? Okey. Makanan yang saya ingatkan tadi ialah yang tertinggi dalam bentuk vitamin D ialah kulat. Kulat pun bukan kulat yang jenis button tu tau. Dia, saya nak sebut apa? Dalam bahasa makanan dia panggil mushroom chanterelle. Cuba you alih bahasa, saya pun tak tahu chanterelle ni bahasa Melayu kata. Dia jenis yang macam daun tu tak? Dia putih, you nampak macam apa orang panggil, macam daun macam tulips, macam tulips tu. Dia buka, dia kembang macam tu, kembang. Faham apa orang panggil kulat apa tu? Anyway, you tulis chanterelle, you tengok gambar, you google, you pergi beli banyak-banyak daripada sekarang. Okey, sebab untuk orang yang plant based. Kalau hari cheat day, you ambil telur, you ambil ikan salmon, you ambil ikan yang berlemak macam ikan patin ke, wah, shock lah kan. Tak apa, saya benarkan 2 kali seminggu supaya you dapat juga vitamin D dari sana. Okey, baik. Yang penting kalau dengan COVID tu, dah banyak kajian dibuat dengan vitamin D3. Jangan malu lagi dah. D3K2 very good. Dan jangan lupa, saya secara kita beranikan diri sikit, sebab ada lagi kajian yang saya jumpa hari ni yang confirm. Yang saya buat Herbagel tu memang dah ada kajian yang dia boleh dalam lab lah kan, dia buat untuk bunuh COVID. Itu saya seronok lah cerita pada you. Saya tak pernah kata Herbagel ni boleh bunuh COVID, tapi saya tahu Habatus Sauda tu terkenal sangat. Cuma orang tak besar-besarkan dia, sebab mungkin dia terlalu common, orang dah tahu, mungkin dia ingatkan tak ada efek. Tetapi bila formulanya betul, dicampur dengan bahan-bahan lain yang boleh synergize dia, bagi dia betul-betul kuat, seperti chamomile, royal jelly, vitamin C, dan satu lagi zinc. Okay? Dan kita letak juga sedikit hempedu bumi yang telah dikonfirm kajian lagi sekali di Thailand, di Indonesia, yang paling penting di Pakistan dan di Saudi Arabia. Dah pakai formula yang saya bagi kat you dalam Herbagel. Dah ada, you jangan malu. Saya pun dah tak malu sekarang, sebab sampai 20,000 apa lagi nak bagi kan, betul tak? Matahari saya dah cerita, vitamin C saya dah suruh makan banyak limau dan sebagainya. Stres kena jaga betul, gula tak nak, tidur cukup. Okey, lain tu kena jaga ni lah, jangan bertemu dengan orang semua tu. You dah pandai kan pakai mask semua tu. Bagi saya, InsyaAllah. Sebab apa? Masya Allah, kita tak tahu siapa di antara kalangan kita next yang bukan saya minta, tapi kita kena berhati-hati. You tak sangka nanti siapa yang datang ke rumah tu pun you kena berhati-hati. Bukan salah dia pun tak tahu. Kadang-kadang setengah daripada mereka tu cuma carrier saja. So okey, apa yang saya ingin tutupkan pada malam ni ialah jangan lupa pada Herbagel lah, sebab saya dah beranikan diri malam ni. We push for it. Okey, 2 pagi 2 malam, you pertahankan diri untuk meningkatkan immunity. Kena matahari, boom. Kalau terkena positif dan sebagainya, ambil double dose, ambil 2 sambilan ambil. Doktor pun kadang-kadang tak bagi ubat juga ke stage 1, 2, 3 tu, betul tak? So you kena jaga diri lah, buat demam, buat batuk, tapi ini dia, maksudnya kita beranikan dengan satu bahan yang resmi untuk orang Islam. Terima sekali, jangan risau. Kadang-kadang Tuhan nak tunjuk caranya. Inilah dia, the best is still Habatus Sauda. Terima kasih, jumpa lagi dan jaga diri elok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.